Kalau I balik Malaysia, apa I dapat? Tu cakap dengan I. Kalau 2 juta you bagi, I balik lah. Kalau 2 juta tak bagi, tak nak lah I balik. Buat apa? I dah dah hancur dah selegal-galanya I kat Malaysia tu. Ha? 2 juta buat mai, boleh I balik. Kalau tak ada 2 juta, tak nak buat balik. Tak nak lah, buat apa? Kat sini I macam-macam dapat. Ha? So balik I untuk apa? Tu cakap dengan I. Cuba bagi tahu kenapa I kena balik? Kenapa you all nak suruh I balik sangat? Kalau I balik Malaysia, I tak boleh pakai baju yang macam ni tau. Yang terbelah-belah, longkang bawah, longkang atas. I dah tak boleh pakai dah. Sebab kalau I pakai nanti segala apa bencana alam kat Malaysia tu, semuanya daripada I. Baiklah PU, ustaz, apa tu, ustazah. Lepas tu, semualah menteri agama. Lepas tu Jaiz, Jakim, semua ni antara-antara semua kata, bila sajak pakai macam ni, kita ni dah bersubahat dengan orang dosa. Tengok sekarang, Tuhan marah, air laut bergelora, angin bertiup kencang, ribut taufa, bumbu melayar, tanah bergolek, tanah tu retak, semua punca macam sajak. Dah tak nak dah. Aku tak nak jadi mangsa benda macam tu semua. Kalau aku nak buat benda tak elok, biar aku kat sini je. Korang biarlah kat sana. Ni aku tak ada pun. Beribu taufan pun ada. Banjir sana sini. Tak nak pula kau buat cakap macam tu.